Peranak Kampung Tian Matu berasa lantang hati lebuh projek ngaga jalai alun bak jalai Tian Matu mungkur Kampung Kebuau, Kampung Masjid, Kampung Tengah, Kampung Padang ngau Kampung Tina udah tembu. Sapin Menteri bak Upis Premier Sarawak Integriti ngau Obosmen Dato Morshid Diraja Dr. Juana Jaya Mada jalainya dekat mai pemai ngaga 700 itik rumah peranak bak Kampung Tian. Nyalah yang beri besar terima kasih ngagai Upis Kerja Raya JKR laban udah ngadu ke projek tu ngelekas serta tumu hari tagak ti udah tatap ka. Alhamdulillah projek ini telah kita usahakan sekitar tahun 2019 ya, sewaktu COVID lagi kita minta kelulusan akibat COVID yang ada tertangguh sedikit ya. Kita pohon 2018 sebenarnya dilunduskan, pelaksanaan sekitar bermula 2020. Ya, kemudian kontrak sebagaimana yang kita dengar tadi 24 bulan ya. Ya dan IOT dan sebagainya sepatutnya siap pada Julai 2024. Dan kita terima kasih kepada kontraktor yang dilantik kerana berjaya menyiapkan projek ini 7 bulan lebih awal. Lebih awal. Ya, 7 bulan lebih awal daripada tarikh. Ya madang bunyinya bafogram nyua ketemu projek kena hari 4-4 lama tu tadi. Udahnya Rabania nerus ke pejalai ngabas projek Jalai Alun Kampung Bawang alai dia tu 43.22% tembuk digagak ianya lawan 23.65% nitih ketaga asal ianya 66.87%. Sebelum ngabas projek Jalai Mayanya, Dr. Juana udah ninga ke penerang ari Raban Upis Parit ngentali ai DID. Upis Tanah ngau Serbe Sesko Kaunsil Pelilih Matu ngau Daro MD-MD. Jabab serta Telekom bekal perengka guna bak projek Waterfront Matu untuk projeknya ialah.